Ketua Menteri Adi Zahari mengadakan perjumpaan bersama Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad bagi mendapatkan pandangan beliau untuk mengatasi masalah birokrasi terhadap sektor pembangunan di Melaka. Adli berkata perbincangan menyentuh tentang penyelesaian terhadap pelbagai isu melibatkan projek Mega Melaka Gateway, Pelabuhan Kuala Lingi dan beberapa perkara melibatkan sektor pelancongan, termasuk pandangan beliau terhadap Hala Tuju Melaka. Pertemuan itu berlangsung di Pejabat Dr. Mahathir di Putrajaya. Jadi kita minta guidance daripada Tun atas pengalaman dia, dan memang kita, saya fikir yang harus kita fikirkan adalah untuk maju ke hadapan. Jadi apa ruang yang kita ada, kita kena memastikan bahawa pembangunan ini dapat berjalan dengan lancar, dan segala isu-isu yang melibatkan birokrasi itu kita akan cari jalan penyelesaian yang terbaik. Jadi secara asasnya perbincangan itu cukup positif, dan banyak penyelesaian yang kita dapat selesaikan, dan saya yakin bahawa melalui pandangan-pandangan Tun itu dia dapat mempercepatkan lagi proses pembangunan Melaka pada masa akan datang. Beliau bercakap demikian selepas majlis penghargaan Pesara Perkhidmatan Awam Negeri Melaka tahun 2018 di Hotel Equatorial Bandar Hilir. Dalam pada itu, Adli turut mengadakan perjumpaan bersama Ketua Seterusnya Negara Datuk Seri Dr. Ismail Bakar bagi membincangkan cara memperkemaskan struktur pentadbiran negeri.